Hakim yang mendengar perbicaraan kes Datuk Seri Najib Tun Razak yang didakwa dengan penyelewengan dana 1MDB telah pun menegur barisan pembelaan bekas Perdana Menteri Najib Razak itu agar tidak bertanyakan soalan yang sama berulang kali. Hakim Datuk Colin Lawrence Sekira turut menegur barisan pembelaan agar tidak bertanyakan soalan yang mana jawabannya telah dengan terang dan nyata tertulis di dalam dokumen yang ditunjukkan kepada saksi. Pergi terus kepada soalan utama. Jawaban sudah sedia ada di dalam dokumen yang ditunjukkan kepada saksi. Kenapa perlu tanya lagi soalan saksi perkara yang sama, jelas hakim itu.